Ui, hang tengok Mixu punya cawangan Subang Perdana. Ustaz dah banyak hari buka ni, tapi tengok orang, ya Allah, apa yang menarik dalam ni. Hang tengok harga ayak dia. Tu. RM2. RM2, RM3, RM6, RM6.5. Apa saingan dia? Penuh gua kat dalam. Ui. Boleh bungkus tu syarikat tempatan. Boleh rosak franchise tempatan. Apa yang aku check dia China punya kot, kalau tak silap. Tengok, gila lah, gila. Mixu Subang, Subang Perdana. Beratur, babe, beratur. Mungkin sebab harga murah kot. Siapa dah pernah minum, cuba sharing. Okey tak okey, ngam tak okey harga.